seorang sahabat baginda Nabi SAW nama dia Mus'ab bin Umair Mus'ab bin Umair anak orang kaya tampan, segak menjadi kegilaan gadis-gadis di zaman baginda Nabi SAW jubah dia bersilih sari dua tiga kali Minyak wangi hak pagi lain bau dia, petang bau lain orang kaya. Bangsawan. Dia memilih untuk menganut ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi. Bila dia masuk Islam, keluarga dia buang dia, mak bapak dia buang dia. Pernah Nabi menangis kerana dia. Tuan-tuan, Nabi menangis. Sebab sebelum ni punya segak, pakaian cantik, wangi. Tampan orang dia. Bila masuk Islam, jatuh susah. Adik-beradik, keluarga, bangsawan. Buang dia. Pakai pakaian yang koyak, rabak. Serba do'if lemah. Rasul tengok dia. Rasulullah menangis. Kerana masuk Islam lah. Kerana dia faham ini tuntutan Islam lah. Dia rela jadi susah. Biar Papa kedana. ni Ini orang ada iman. Dia susah pun apa. Dia apa-apa kedana pun apa. Janji dia beriman kepada Allah dan Rasul. Dia berlapang dada ini ujian yang terbaik untuk dia. Walaupun dia susah. tuan Nabi tengok Nabi teriak. Ini dia. Kehebatan dia. Tuan-tuan. Punya susah. Dia ringkahkan kisah dia. Mus'ab bin Umair antara bala tentera Nabi dalam perang Uhud. Dia gugur syahid. Nak, nak gambarkan dia punya berlapang dada, dia punya susah tuan-tuan. Hari dia gugur syahid itu, sahabat-sahabat lain semua dah diangkat dah jenazah, dibalut dengan kain dah di, dah dimasuk dah dalam liang lahat masing-masing. Sebab orang gugur syahid ni tuan-tuan, tak dimandi, tak dikapan, tak disembayangkan cuma balut Pakaian yang ada pada tubuh badan dia tu. Dalam ramai-ramai ni yang terakhir, jenazah yang bila tarik kain nak tutup tang kepala, buka kaki. Tarik tutup bahagian kaki, terbuka bahagian kepala. Kain pun tak ada tuan-tuan. Dia bercerita dekat Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tengok, oh rupanya Mus'ab bin Umair. Ni asal bangsawan orang kaya gila orang ni. Millionaire. Dia punya taat pada Allah dan Rasul. Nilai dunia tidak akan mengubah dasar iman dia. Dia buang habis dunia. Ni macam mana cara jalan penyelesaian dia. Tuan, tuan bila ditarik kepala nak masuk dalam lelah dia. riwayat kata Rasul Allah akan ambil daun-daun kayu supaya tutup bahagian kaki dia. Tutup dengan daun kayu. Kain tak cukup inci tuan-tuan. Tapi mulia dari si Allah Azza wa Jalla. Bila masuk ke alam barzah. Menjadi tetamu-tetamu mulia. Para malaikat dan beda dari syurga. Hebat dia. Tak ada alasan pun. walaupun kaya, walaupun hebat, walaupun bangsawan sanggup jatuh papa ke dana kerana iman terima berlapang dada kita ni ke pagi makan pagi senarai nama dalam brim tu nombor satu nama kita punya papa ke dana tu pun lawan berkelun alasan yang tak boleh terima akal bila nak buat Islam oh dia kata tak sampai masa lagi pasal nak bagi faham dulu semua GST yang tak faham apa boleh taat apa boleh bayar sampai hari ni sampai hari ini apa boleh bayar GST tak faham pun bayar juga nak bagi brim tuan-tuan syarat macam-macam yang pendaftaran ada SSM tak boleh ada daftar meniaga tak boleh 4,000 tak boleh hampa kau GST hampa tak tanya hang fakir miskin ke, hang anak kecil ke, hang OKU ke, hang tak ada kaki ke, hang mengesot dengan jubok ke jalan, semua yang sapu je atas rakyat. Ini dah Nak kutip, apa tak tanya. Nak bagi, Apa genggam rapat. Tak tanya dah. Apa hukum di sudut Islam? Tak tanya dah. Boleh laksana ke tak? Tak akan tanya. Sebab apa? Tuan-tuan. Sebab dunia. Sebab kemewahan. Sebab siapa kita boleh terima? Yang kita tak faham agama, keh pagi makan pagi pun boleh terima. Tapi bila dasar Islam yang dibawa oleh bagi Nabi, yang pernah laksanakan oleh Nabi, termaktub ayat dan hukum dan dalam Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi, kita boleh petikan mengatakan dia bukan hudud seratus-peratus macam mana kaum bani Israel yang mempertikaikan baginda nabi ini di kalangan manusia sampai Allah Taala buat turun ayat al-Quran al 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 walau <tuh> nazzalna alaykal kitaba fi qirtasin jika sekiranya kami turunkan kepada kepada mereka itu Al-Quran dalam bentuk kertas, bentuk ketah. Fala bi aidihim. Depa boleh pegang, boleh belek, boleh pegang, boleh tengok. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Tetap mereka mengatakan Muhammad ni sihir. Kalau nak suruh kami beriman, kami nak nabi di kalangan para malaikat. Walau nazzalna alaihi malakan laja'alna rajulan Tuhan kata kalau kami turunkan malaikat menjadi Nabi terpaksa kami rupa bentukkan manusia. Sebab seorang manusia mana pun tak akan mampu melihat dan berinteraksi dengan para malaikat. Tuan-tuan bayangkan Jibril seorang cukup dah. Riwayat Ibn Mas'ud mengatakan Jibril, Walahu situm yahjanah. Jibril ada enam ratus sayap. Walikulli janah ma bainal wal maghrib. Dibuka sayap dia antara sayap dengan sayap. Tertutup satu dunia. Ampun nak tengok ke? Mampu nak tengok wajah malaikat? Ampun tetap tidak akan beriman. Tentuan. Masuk lubang kubur, Allah suluh sampai sebesar-besar benda, sampai sekecil-kecil benda. Iman inilah yang berfungsi, iman inilah yang memandu kita untuk jawab persoalan ini. Betul ke hang jadi hamba Allah? Betul ke hang sembah Allah? Betul kalau lelaki ini Rasulullah diutus hang beriman, hang ikut dia, hang taat pada dia, susah dan senang. Dia akan pandu kita dalam lubang kubur. Kalau duk berdolak dalih atas landasan Islam, hukum hakam Islam, dalil nas datang pada Quran dan juga dilaksanakan oleh baginda Nabi, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan duk perasan nak boleh jawab persoalan ini. Sebab persoalan ini bergantung dengan iman. Bergantung dengan ketetapan Islam, hukum hakam Islam. Orang pandang mudah zaman kita, tuan-tuan. Buat lebih kurang. Tuan-tuan boleh faham, tuan No? menilai berlapang dada kalaulah satu-satu benda yang datang dari Quran dan hadis dan dilaksanakan oleh baginda Nabi. Nada dengar cakap tok-tok guru hado main mengajar eh. Depa faham agama, depa boleh buka hukum hakam, depa boleh tengok kitab-kitab Arab, kitab Jawi dan sebagainya. Ikut depa, tak bawa sesat dah. Kalau lembab pembangunan nak buat bangunan, nak buat masjid, nak buah mozet, ha, ikut cakap tukang. Dia duduk dengar cakap ustaz-ustaz ni. Saya pergi lari, herot. Nak buah mozet, nak kena pakai simen yang jenis mana. Ukuran berapa. Dia punya mendak dia. Macam mana cara nak ketuk dia. Ha, itu tak boleh dengar ha, kuliah ustaz. Dengar ha, tukang tu. Ni tak. Ustaz, ustaz pun tak boleh pakai. Habis dia nak pakai siapa? Bak hukum hakam, dengar cakap tu guru. Dia pun alim tak cukup hak yang Malaysia buat main pada petani tu. Babah semain sepanjang, tu pun orang tak respect dia lagi. Hampa nak mentang apa lagi? Nak mentang apa lagi? Tok guru punya besar satu dunia sampai kau Yaman orang orang alim ni ditatang dirai dimuliakan tu, sampai belah Yaman tu sebut semain sepanjang orang tabik kaki tangan mari kat sungai petani dia tak tu pun tak boleh pakai hai hey, tuan-tuan <laughs> no? Iman. Sedaplah bercakap tak muka dunia. No, nak jawab lubang kubur. Jangan kita buat lebih kurang. Efek dia, kesan dia. Alam barzah kita itu. Jangan sampai jadi cerita kisah macam mana riwayat berak ini. Ruh kita meronta-ronta bila kena azab. Ruh kita maki hamun kita. Celakalah, celakalah. Dia maki kita. Dan dia maki kita yang hidup atas muka dunia. Celakalah, dia kata. Manusia yang masih hidup atas muka dunia. Cantik, paras rupa, kaya raya, senang, lenang. Buruk amal ibadah, buruk iman. Tidak. Ha, oh, hmm, di alam barzah. Dia sumpah seranah kita. Sampai jaga. Duk balik make up dia, ya. tua-tua pun tuan-tuan. Pipi merah lagi, bulu mata lagi duk melentik lagi. Bibir mulut merah menyala, tumit tinggi lagi. Yang lelaki pun sikat rambut berminyak, sikat atas dalam poket atas pada belakang pok ada lagi belakang seluar pun. Berhenti sikat rambut, berhenti sikat rambut. Karaoke tak berhenti-henti. Tuan-tuan, kuliah tak biasa main, masjid tak biasa jenguk. Celakalah kalian cantik paras rupa. Kaya-kaya senang lenang. Buruk amal ibadah. Buruk iman kalian. Hari ini menerima nasib macam aku terima. Celakalah, celakalah. Dia kata dekat jasad dia. Hancur kecai kena himpit dengan bumi. Hancur kecai kena godam dengan para malaikat. Tuan, tuan Apa nilai iman kita? Satu dasar hukum ketetapan yang datang kepada Allah dan Rasul. Terima dan berlapang dada. Kerana benda yang datang kepada Allah dan Rasulullah terbaik untuk semua makhluk Allah Azza wa Jalla.